mana udah? Asal follow me. Tuh, ini sih asal yo. Ini benda sengkat ini tuh lay, cila isa. Wah, amlo ma, ek grupe dari cahida, kunci cahine kikonu. Raban toran, ma style sok ya, bro style. Yeah, cosme hari ya, kya? Tuh amlo like ma Kitty ko kami cahnyo. Kitty wah itu, tiniu. Kitty cahida, kulle tate namlo. Saya na, ame style, style baru tu. Kitty cahine, isko sa kasto lah, main na. Salah black line ni, waktu salah. Salah. Kini potai dah dikau cuma, potai Singles. Porkina. Sale, single ni, cuma nak ni. Cuma, Porkin, Porkin. A few moments later. Where no? No, oh no. Baby, what's that ni angkat lagi? Baby, ikhsing porkai. Zoom. Sarah ni kiri kamera payo. Hey, tu China tu. Tapi acting orang itu bela ambo. Dia ni mana disko dia. Dia ni tu acting orang itu apa sah? Pada sulan yang jual. Mantan ni. Tapi orang itu edge kat dia. Sarah, masa sah? Ayah, sorry, sorry. Kipa yang ni, ina, no, ina, la. Nani helai, school ke pasang ke cek ini. Kitty helai, umur sokmu. Tawa itu sekali. So guys, tapi lah, yo video mohon pada bantu, please like, subscribe, share, kau di dunia.